pada rumah sekalipun tidak mendapat kebenaran daripada mak ayah. Itu fardu ain. Mempertahankan negara hukumnya wajib. Mempertahankan bumi Islam hukumnya wajib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ataupun musuh tak masuk lagi. Musuh berada di luar negara, tapi jarak di antara mereka dan juga negara kita 90 km ataupun 2 marhalah. 80 hingga 90 km, 2 marhalah. Jadi bila mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, musuh berada di luar negara, nak masuk dah 2 marhalah lagi. Jadi ketika itu sudah terletak di atas bau kita untuk mempertahankan negara. Sudah dihukumkan untuk kita mempertahankan negara itu fardu ain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dalam dua situasi ini kita kena tetap. Tetap maknanya berperang sampai habis, sama ada mati ataupun balik. Kalau mati, syahid. Kalau balik, menang. Dua tu ya. Tak boleh masuk medan perang, Allah ramainya, pasal balik hukumnya haram. Lari medan perang hukumnya haram. Berdosa. Bahkan dosanya bukan dosa kecil, dosa besar. Macam seorang tu meninggalkan sembahyang, dosa besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi berperang ni mestilah seseorang itu dia dibunuh, ditikam, ditembak. Berperang dengan musuh ni lawan berdepan, maknanya dia ditikam, ditembak di bahagian depan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau dia lari, maka yang bahagian tikaman di bahagian belakang, tombak ke apa ke, orang tembak daripada belakang, itu benar lari. Jadi subhanallah, maka orang yang masuk medan perang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, besar pahala dia. Maka umat Islam mesti ada niat untuk berperang mempertahankan agama dan juga negara. Apa kesan daripada tak ada niat semua tu? Dia akan mati jahiliyah. Dia akan mati jahiliyah. Na'udzubillah min dzalik. Makna mati dalam bentuk yang bukan kematian husnul khatimah. Na'udzubillah min dzalik. Maka sebab itu Nabi sebut man lam yaghzu wa lam yanwil ghazwa mata mitatan jahiliyah. Sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang tidak pernah berperang dan dia tidak berniat pula untuk berperang, tak ada niat untuk berperang mempertahankan agama dan negara, apa kesan ketika itu? Mata mitatan jahiliyah. Dia akan mati dalam bentuk jahiliyah. Di mitah dia panggil ismul hay'ah. Dia akan mati dalam bentuk jahiliyah. Na'udzubillahi min dzalik. Jadi kalau macam tu, pada saat tak ada perang, macam kita ni, kita harap kita sentiasa duduk dalam keadaan aman dalam negara. Jadi macam mana kita nak dapat pahala ataupun kelebihan orang yang tetap di medan perang? Jadilah orang yang berzikir. Nabi kata, zakirullahi ta'ala fil ghafilin. Orang yang ingat kepada Allah subhanahu wa ta'ala dalam kelompok orang-orang yang lalai kepada Allah subhanahu wa ta'ala itu menempati orang yang sabar di medan perang, di kalangan orang-orang yang lari daripada medan perang. Qala wa rawa aidan. Dan Imam Bazzar radhiyallahu taala anhu meriwayatkan juga
ma min qaumin jalasu majlisan wa tafarraqu anhu wa lam yadhkurullaha ta'ala fihi illa ka'annama tafarraqu an jifati himarin wa kana alaihim hasratun yawmal qiyamah. Nabi sebut ma min qaumin, tidaklah sesuatu kaum jalasu majlisan, yang menduduki sesuatu majlis, wa tafarraqu anhu, kemudian mereka berpisah daripada majlis itu, wa lam yadhkurullaha ta'ala fihi, dan mereka pun tidak menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala dalam majlis itu, illa ka'annama, melainkan ia ialah seumpama tafarraqu an jifati himar, mereka bercerai daripada bangkai kaldai, wa kana alaihim hasratun yaumal qiyamah, dan adalah itu ke atas mereka ialah satu kerugian pada hari kiamat esok. Contoh macam ni, kita bersembang ni boleh, tapi mesti bersembang itu bermanfaat. Kalau bersembang tak ada manfaat, terseduk. Bersembang ni mesti bermanfaat. Apa ataupun macam mana maksud manfaat dalam kita bersembang? Jadi kita bersembang ni, pertama, kalau kita bersembang perkara yang menambah ilmu, menambah pengalaman, menambah motivasi, semangat dalam kehidupan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi bila mana kita duduk dalam majlis, dalam satu perkumpulan, jadi kita bersembang tema yang baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi sebut dalam satu hadis, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang beriman dengan Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia berkata, falyaqul khairan, maka hendaklah dia berkata yang baik, aw liyasmus, ataupun dia diam. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhirat, dia mesti cakap yang baik-baik ya. Sallallahu alaihi Muhammad. Kalau tak ada benar habis nak cakap, diam. Dua tu ya pilihan. Hak nak cakap benar baik ataupun hak nak diam. Cakap merapu, cakap lara ialah orang yang tidak beriman dengan Allah dan hari akhirat. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita kena asuh diri kita ni. Kalau kita duduk dalam keadaan bersembang, lara, merapu, kita kena rasa, kena merasa dalam diri kita ni resah, tak boleh hidup. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka orang yang baik ialah orang yang selalu memperhatikan majlis apa yang dia duduk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Duduk bersembang, lepas satu teko ayam, daripada pukul berapa sampai tengah malam, satu pun tak bercakap tentang ilmu, tak bercakap sesuatu yang mengingatkan pada Allah. Merapu, duduk kedai makan, duduk di rumah, merapu dia sembang. Itu maksud ma min qaumin jalasu majlisan wa tafarraqu anhu, kemudian bangkit, lepas sembang bangkit. Wa lam yazkurullaha ta'ala, dan dalam sembang tu tak ingat kat Tuhan pun, gelak kah illa ka'annama, melainkan dia adalah umpama tafarraqu an jifati himar, orang yang bercerai daripada bangkai himar. Macam ni lah. Dia bangkai, itu saya kata bangkai himar, bangkai katak pun busuk.
bangkai tikus pun busuk, bangkai cicak pun busuk. Ni bangkai himak. Jadi bila mana masalah Sayyidina Muhammad, ada orang yang nak piduk tapi bangkai, tak boleh. Bangkai kucing mati, tu umpama dia. Jadi orang yang duduk di malih lara, sembang kosong, tak ingat kat Tuhan, ialah umpama orang yang lari daripada bangkai himar ataupun bangkai binatang yang hidup. Wa kana alaihim hasratun, mereka wa kana alaihim hasratun, adalah itu ke atas mereka itu ialah kerugian yaumal qiyamah, rugi pada hari kiamat esok. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi rugi di dunia tak apa lagi, rugi di akhirat kekal abadi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang menega rugi boleh tahan lagi. Tapi kalau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kalau akhirat rugi, tempatnya ialah neraka. A'udzubillah min dzalik. Tak ada tempat orang rugi, ada orang yang untungnya masuk syurga. Orang yang rugi tempatnya neraka. A'udzubillah min dzalik. Qala wa rawa ibnu Abi Syaibah. Seterusnya Ibnu Abi Syaibah meriwayatkan, Nabi sebut, ma min adamiyyin illa wa liqalbihi baitani fi ahadihima al-malaku wa fil akhari asy-syaitan. Fa idza dzakara Allah ta'ala khanisa wa idza lam yadhkurillaha ta'ala wada'a asy-syaitanu min qarahu fi qalbihi wa waswasa lahu. Nabi sebut tidaklah seorang anak Adam illa wali qalbihi baitan. Tidaklah seorang anak Adam melainkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam hatinya ada dua rumah. Fi ahadihim al-malaku wa fil akhari syaitan. Nabi kata dalam hati setiap orang anak Adam ada dua rumah. Sebuah rumah dihuni malaikat, sebuah rumah dihuni syaitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala fa idza dzakara Allah ta'ala khanasa. Maka apabila seseorang itu berzikir kepada Allah, ingat kepada Allah, khanasa, mengendurlah syaitan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa idza lam yazkurillaha ta'ala, bila mana seorang tu tidak ingat kepada Allah, wada'a syaitanu min qarahu, ketika tu syaitan akan meletakkan belalainya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fi qalbihi, dalam hati seorang anak Adam itu, wa waswasalahu, dan menimbulkan waswas dalam hatinya. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, ni Nabi sebut dalam hati kita ada dua rumah. Satu rumah malaikat, satu rumah syaitan. Kalau kita ingat pada Allah, syaitan berundur, mengendor. Bila mana seorang tu lupa pada Allah, syaitan akan masukkan belalainya ke dalam hati kita, masalah Sayyidina Muhammad. Ketika itu dia bisikkan waswas. Bila mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad waswas, maka orang tu tidak tetap hati, tak tetap hati dia, tak istiqamah jiwa dia. Jadi kita ni sebab itu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contoh orang ni kalau dia ada di dirinya ada hantu, di diri dia ada hantu, macam mana diri ada hantu tu? Kadang-kadang dalam diri dia ada hantu warisan daripada keturunan ada Sayyidina Muhammad. Tok Wan dulu dia belah jin, dia belah hantu. Bila dia mati, hantu tu pindah mai ke anak cucu dia. Jadi boleh tak
Jin yang duduk dalam jiwa ataupun diri seseorang tu keluar, boleh, dengan syarat kawan ni dia mengisi hati dia, jiwa dia dengan zikrullah. Bibaiat mana-mana zikir, tarikat ke, istiqamah beramal, terkeluar jin tak boleh duduk. Dia panas dalam jiwa hati orang yang zikir pada Allah, dia tak boleh duduk. Dan kena istiqamah. Hati kita mesti tetap, hati kita mesti dipenuhi dengan zikrullah. Jadi syaitan pula, jin pula, dia boleh masuk senang-senang ya pada jiwa yang kosong. Soalan saya nama tak ada, dan hatinya penuh dengan dunia, senang masuk. Senang masuk dan senang menerobos. Ada satu orang perawat ni Islam, perubatan Islam. Dalam banyak-banyak orang yang dia berubat, satu masa dia tanya, ni orang duk santai-santai orang ni, menyantau seseorang yang paling susah nak tembus apa? Kata jin tu, yang paling susah nak tembus orang yang ada ilmu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada ilmu berarti ada Allah dalam hati, dan beramal amal yang soleh. Macam kita duduk ni, kita duduk di pondok, siang malam pagi petang kita mengaji beramal, mengaji beramal. Orang tu susah nak disantau oleh orang. Tapi kalau tak ada ilmu, tak ada zikrullah, senang kena. Tumbanglah tu juga kalau kena santau. Alhamdulillah min dzalik. Jadi subhanallah, suatu penting kita baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Hari kita baca lepas sembahyang tu, semua tu penting. Semua tu ialah pengawal dan pelindung daripada kejahatan orang. Bismillahilladzi la yadurru inna anzalna alam tarakai qul huwallahu ahad. Semua tu penting. Alhamdulillah, lepas kita konsisten beramal dengan bacaan-bacaan tu. Dulu selalu di sini ini gangguan, banat, macam-macam lah gangguan. Tapi alhamdulillah, dengan sebab kita baca, banat baca, bani baca, ya akhirnya Allah mudahkan kita untuk terlepas daripada perkara-perkara tu. Dulu atas bumbung dulu banyak orang tengok tu, dia atas bumbung pun ada, belah sungai pun ada. Tapi alhamdulillah dengan izin Allah semua tu dah tak ada dah, dengan izin dia semua boleh mengaji dengan elok. Alhamdulillah. Itu makna penting dalam hati kita ada amalan yang kita istiqamah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina. Belajar kita pada pagi ini ialah Guru infak Madrasah 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Muhammad Madrasah 19 Seluruh Malaysia, Nazar Sekeluarga, Suruji Sekeluarga, Abdul Rahim Abdul Samad, Muhammad Satria Budiman, Hazizah KL, Hazizah Lizan Rozita, Umi Sekeluarga, Sayang Ummah, Nur Aini Rozami Sekeluarga, Nur Hinda Hussein, Cik Salma Abdullah, Azina Muhammad, Puan Marpua, Nur Azhar Daud, Puan Maimunah Muhammad Sekeluarga, Tuan Masyidah Pokok Sena, Haji Zalizan dan Rozita, Rozaini Nasruddin, Maulid Sisters Darsa Kuala Lumpur, khususnya Siti Aisyah binti Ismail Sekeluarga Sungai Petani. Mohon doakan Allah sembuhkan segala penyakit saya, amin. Muhammad Amirul Amin dan sekeluarga Bakar Arang Sungai Petani sempena ulang tahun kelahiran, doakan agar dapat menuntut ilmu kitab Turas, amin. Allah qabul semua hajat dia. Doakan insya-Allah semua belajar kita semua dapat rahmat dan berkat, dijauhkan daripada musibah, dekat dengan keridhaan Allah, dan kita sebaik-baik hamba Allah, amin ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Subhanakallahumma wa bihamdika